Okay, bye. See you later. Bawa sushi, bawa sushi. Bye, Merkin. Annyeonghaseyo. Sayo. Assalamualaikum. Bye. See you. Yeah, hal. Yep. Oh, dia pun nak jugalah tidur dekat bantal. Sebab Wonders Home tu special. Ah, so cute. Okay, bye-bye guys. Okay, bye. So, Han, awak nak layan ke? Awak nak layan lagi ke? Oh, nak pergi syuting. Eh, kitalah punya scene. Jomlah, kita bawa korang. Kita bawa korang kan, pergi syuting. Take me to the rooftop. Why do you have to go to the table? Bawa. Kita punya keset. Aduh, jomlah jadi Lokman yang sangat baran tu. Nah, tapi kalau korang wonder happy memang tak larat nak bawa batak Lokman. Sebab korang nak itu tanggungjawab kita. Maka kita pun Wana, why you so cute? Wana is cute. Okay. Wana is a definition of cutie. Oh, just for cloud eh? All the best, Angkara Cita. Thank you very much. Kita orang akan buat yang terbaik untuk anda, ya. Berapa episod lagi? Masih jauh lagi perjalanan kami. Jangan end live. Nak tengok korang shoot. Baik dah. Okay. Korang shoot apa? Kenapa mungkin tak ada? Mungkin tak ada hari ni. Mungkin ada hari ni tapi dia lambat sikit. Ni pergi mana depan? I have to go to work. Where? Astro. But Han is Astro the definition of cute juga. Okay. Rasa nak cubit je Lokman ni sebab rasa geram tu lah kan. Wana macam mana? Lokman ke Hakim? Dua-dua. Han sombong? Kenapa cakap Han sombong? Adakah anda yakin Han Hakim sombong? Good luck for your career, Wana and Han. Thank you very much. Tak, and good luck for you guys as well. Korang kena faham, sometimes it's not sombong. Like when you see us kat luar, we are only humans. Sometimes we're very tired. Kita orang just nak macam, betul tak? Sometimes penat, lepas tu macam, humans, kita ada mood-mood sebegitu. Baik. Korang umur berapa? Wana? Tak tahu. Han 22. Tak, kan orang cakap tu kita umur. Oh, tapi I nak cakap kita. Yang I kakak dia. By few months. Berapa ya? Diorang ni adik-adik lagi, guys. Yalah, Wana pun dia tua by few months je.